بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما يقربنا إليك يا رب العالمين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وافتح علينا فتوح العارفين بك يا رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. Alhamdulillah segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Juga pada para sahabat dan tabi'in, para ulama al-amilin. Moga Allah Subhanahu wa taala menghimpunkan kita di dalam kecintaan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ilmu yang bermanfaat memberikan kita penambahan dalam iman, peningkatan di dalam amal dan semakin hari semakin rapat dan hampir kepada sikap dan perilaku yang dicontohkan dan diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pertama-tama saya mengucapkan banyak terima kasih kepada pihak pentadbiran Muhammadiyah dan juga kepada keluarga besar Muhammadiyah di Singapura tuan-tuan dan puan-puan sahabat-sahabat sekalian yang sudah hadir pada malam hari ini untuk sama-sama kita berbincang berkenaan dengan sunnah dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam apa yang kita bincangkan pada malam hari ini adalah satu perbincangan yang jarang-jarang kita bincangkan di masjid sebenarnya. Biasanya topik dan perbincangan berkenaan dengan ahlul hadis kemudian macam mana mereka berinteraksi dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam secara lebih mendalam adalah dibincangkan di bangku-bangku kuliah tuan-tuan. Kita berbincang berkenaan dengan tokoh-tokoh besar yang telah berjasa dan menyebarkan sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kekal hingga ke hari ini. Nah, menjadi satu kebanggaan bagi saya adalah apabila pada malam hari ini kita sama-sama hadir untuk membincangkan tajuk yang sangat penting ini. Kemudian kita mengambil pengajaran daripada apa yang telah diamalkan dan dilakukan oleh ahlul hadis pada zaman dahulu hingga zaman sekarang Di dalam menjaga hadis Nabi Kemudian menyebarkan sunnah baginda Nabi Dan juga mengamalkan sunnah dan hadis Nabi di dalam kehidupan mereka sehari-hari Dan saya, saya nampak juga kehadiran kita pada hari ini ramai di kalangan kita yang Pernahnya tuan-tuan Uh, berpendidikan tinggi juga tuan-tuan sampai saya agak gemetar sikit sebenarnya ada Ustaz Saiful di sini seorang pelajar dari university di Madinah sana yang memang takhassus dia di dalam ilmu hadis tuan-tuan kena ambil apa namanya kesempatan nanti untuk belajar menimba ilmu daripada tokoh-tokoh ulama kita yang ada di Singapura ini dan juga para pelajar-pelajar yang telah menghabiskan masa mereka di dalam menimba ilmu agama dan saya kenal ramai di antara mereka memang sangat apa memiliki kemampuan dan keilmuan yang mencukupi untuk boleh menyebarkan ilmu-ilmu agama di uh, negeri kita yang tercinta ini. Nah, kembali tuan-tuan dan puan-puan sekalian pada perbincangan kita pada malam hari ini kita akan berbincang berkenaan dengan jejak muhaddis dalam penyebaran sunnah. Apa yang dimaksud dengan muhaddis di sini? Muhaddis tuan-tuan adalah seseorang yang mempelajari hadis Nabi, kemudian menyampaikan hadis tersebut dan juga menyebarkan kesedaran berkenaan dengan kepentingan merujuk hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam setiap aspek kehidupan kita. Sama ada berkaitan dengan akidah Ataupun berkaitan dengan syariah hukum hakam keseharian kita Bahkan termasuk juga di dalam mendidik jiwa kita Agar berperilaku dan berucap seperti mana yang dicontohkan dan digariskan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, untuk berbincang berkenaan dengan tajuk ini, pertama-tama kita mesti membincangkan terlebih dahulu tuan-tuan pemohon sekalian. Berkenaan dengan apa hakikat kedudukan hadis di dalam hukum agama kita Apa sebenarnya kedudukan hadis di dalam agama kita Nah hadis Nabi SAW tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian Adalah salah satu sumber hukum yang paling penting di dalam Islam Dan sebagaimana yang kita ketahui Setiap rujukan, setiap perbuatan Cara berfikir kita dan hukum hakam kita Mesti merujuk kepada apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al Quran dan juga yang telah digariskan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam Sunnah dan Hadis baginda. Nah berkenaan dengan kepentingan Al Hadis Nabi di dalam agama Islam, pelbagai ayat-ayat suci Al Quran telah menyebutkan kepada kita kepentingan untuk merujuk kepada baginda Nabi kepentingan untuk selalu kembali kepada tauladan dan ajaran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kepentingan untuk meniru apa yang telah dilakukan oleh baginda Nabi dalam semua aspek kehidupan. Dan salah satu ayat yang menyebutkan fungsi hadis di dalam Al-Quran tuan-tuan adalah terdapat di dalam ayat 44 dalam surah An-Nahl yaitu Allah Subhanahu wa taala berfirman wa anzalna ilaika dzikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatazakkarun dan kami telah turunkan kepada engkau wahai Muhammad kami turunkan kepada engkau peringatan ini yaitu ayat suci Al-Qur'an yaitu Al-Qur'an kitab Allah Subhanahu wa taala litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim agar engkau kemudian menjelaskan kepada manusia apa yang telah Allah turunkan kepada mereka tersebut. Wala Allahum yatazakkarun dan agar mereka mengambil pengajaran daripada ayat suci Al-Quran. Ini bermakna tuan-tuan salah satu fungsi terpenting Al-Quran bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Salah satu fungsi dan tugasan terpenting bagi Nabi adalah menjelaskan kandungan sebenar ayat-ayat suci Al-Quran menjelaskan kepada manusia apa yang sebenarnya dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dilakukan dan apa yang dilarang oleh Allah agar kita tinggalkan. Ini adalah tugasan terpenting baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, oleh kerana hadis baginda adalah ucapan baginda, juga perbuatan baginda, bahkan takrir dan diam baginda maka semua hadis nabi boleh kita sebut sebagai penjelasan bagi apa yang dikehendaki oleh Allah di dalam ayat-ayat suci al-Quran nah oleh kerana al-Quran hadis nabi berfungsi sebagai penjelas bagi ayat suci al-Quran menjelaskan kandungan al-Quranul Karim maka kita tidak boleh mengambil al-Quran terlepas daripada hadis nabi kita tidak boleh memahami Al-Quran terlepas daripada apa yang telah dijelaskan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah ini menunjukkan tuan-tuan bahawa hadis Nabi mengajarkan kita untuk merujuk kepada otoriti tertentu apabila kita nak memahami apa yang nak disampaikan oleh Allah di dalam ayat suci Al-Quran. Nah mengabaikan otoriti atau mengabarkan rujukan kepada pihak tertentu yang lebih faham berkenaan dengan ayat suci Al-Quran akan menyebabkan kesalahfahaman dan perkara ini tuan-tuan telah dijelaskan antara oleh para ulama kita antara lain Imam Ash-Shatibi dalam kitab Al-Iqtisam beliau menyebutkan salah satu tanda dan salah satu penyebab macam mana lahirnya aliran-aliran sesat atau pikiran-pikiran ideologi-ideologi yang telah terkeluar daripada Ahlus Sunnah Wal Jamaah adalah kerana setiap orang kembali kepada Al-Quran namun tidak memahaminya mengikut otoriti yang telah ditetapkan. Mereka mengambil ayat suci Al-Quran, membaca Al-Quran begitu saja. Lalu kemudian tidak merujuk kepada pihak yang diiktiraf sebagai pihak yang paling faham berkenaan dengan al-Quran maka pemahaman mereka kemudian bertentangan dengan pemahaman yang sebenar berkenaan dengan al-Quran tersebut. Nah kembali kepada fungsi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sekali lagi adalah Allah menetapkan baginda Nabi sebagai bukan hanya menyampaikan ayat suci al-Quran bukan hanya menyampaikan wahyu Allah Subhanahu wa taala akan tetapi juga menjelaskan maksud dan kandungan ayat-ayat suci tersebut dan kandungan daripada apa yang Allah kehendaki sebenarnya daripada Al-Quran. Sekali lagi, siapa orang yang memahami Al-Quran tanpa merujuk kepada baginda, maka mereka akan mengalami kesesatan ataupun kesilapan daripada mengambil makna yang sebenarnya dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wataala. Nah perkara ini tuan-tuan sangat jelas du Boleh kita dapati antara lain adalah Dalam pelbagai riwayat-riwayat Bagaimana baginda, bagaimana para sahabat Nabi menyampaikan hadis Nabi SAW Sebagaimana selepas baginda Nabi SAW meninggal dunia Selepas baginda wafat Maka para sahabat yang kemudian menyampaikan hadis-hadis Nabi SAW Nah ada suatu episod tuan-tuan di dalam kehidupan, dalam sejarah Islam ini Di mana lahir sekumpulan orang tertentu Mereka kemudian berusaha untuk kembali kepada Al-Quranul Karim Lalu kemudian mereka tidak ingin dan berusaha untuk mengabaikan apa yang telah disampaikan oleh Nabi di dalam hadis baginda Dalam sebuah riwayat tuan-tuan, diriwayatkan oleh Imam Bayhaqi dalam kitabul Madkhal uh, juga oleh Imam Khatib Al-Baghdadi dalam kitab Al-Kifayah juga Ibn Abdul Bar dalam kitab Al-Jami' Al-Akhlaq dan Al-Jami' apa fil Alam fi fil Ilmi wa Fadli ada satu cerita yang diriwayatkan oleh Imam Hasan Al-Basri Beliau mengatakan satu ketika ada seorang sahabat Nabi bernama Imran Ibn Husain. Beliau tengah duduk bersama murid-murid beliau bertengah berbincang dengan para jamaah yang ada di apa namanya negeri tersebut. Beliau bercerita tentang hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau bercerita baginda cakap pernah cakap macam ni, baginda pernah melakukan perkara ni. Tiba-tiba kata Hasan Al Basri, ada seorang lelaki datang. Beliau berkata kepada Imran Ibn Husain, "La tuhaddisuna illa bil Quran." Dia cakap. "Wahai Imran, Janganlah engkau cerita tentang hadis Nabi ini. Jangan engkau cerita tentang apa yang Nabi cakap, apa yang Nabi lakukan. Kami hanya nak ambil Al-Quran saja. Sebab Al-Quran itu wahyu daripada Allah Subhanahu SWT. Kami tak nak dengar daripada yang lain. Kami nak rujuk Quran saja. Apa kata Imran Ibn Husain? Beliau berkata, Udnuh, awak dekat sini kejap. Ini menunjukkan apa akhlak daripada Imran bin Husain walaupun orang tersebut telah melakukan perkara yang dalam pandangan kita tuan-tuan kurang beradab apabila dia berkata semacam itu tapi Imran bin Husain memanggil dia dan berkata awak dekat sini apabila dia mendekat Imran cakap baik-baik kepada orang ini Beliau berkata, dia berkata kan araita lawaqilta anta wa ashabuka ila Qur'an. Akun tak tajidut tawaf bil baiti sabaan, wat tawafa bil sofa wa wal marwa. Kata Imran Ibn Hussein, ke? Okay. Andai kita serahkan kepada awak dan kawan-kawan awak yang sealiran dengan awak ni, apa maksudnya? Sebab ni bukan cuma fenomena individual tuan-tuan. Akan tapi ini fenomena yang tengah berlaku di masyarakat. Yaitu sekumpulan orang mengajak untuk jangan kita kembali kepada hadis. Akan tapi kita ambil Quran saja. Sebab Al-Quran confirm daripada Allah Subhanahu SWT. Al-Quran semua sahih, semua mutawatir. Hadis ada yang betul, ada yang silap. Ada yang sahih, ada yang daif. Bahkan ada yang palsu, betul tak? Justru kata Imran Ibn Hussein, coba saya tanya kepada awak, sekiranya kita serahkan pembentukan hukum kepada awak dan kawan-kawan yang sealiran dengan awak ni, kira-kira, cemana kita nak melakukan ibadah haji, Adakah di dalam Al-Quran perintah kita kena tawaf tujuh kali sekitar Kaabah? Adakah dalam Al-Quran kita perintah sa'i kena tujuh kali dari sofa dan Marwah? Tentu tak ada perkara ni. Quran hanya memerintahkan kita bersa'i. Inna sofa wal marwa ta min sya'airillah. Faman hajjal baita awi' tamara falajunaha alaihi ayyat tawafa bihima. Quran hanya menyebut sa'i saja. Lalu kemudian Quran suruh kita melakukan sa'i. Coba you cari dalam Quran berapa kali kita kena sa'i. Quran pun menyuruh kita tawaf. Wal yattawafu bil baitil atik. Kata Al-Quran, selepas tu sila engkau apa perintah Al-Quran merintahkan kita melakukan tawaf ketika sa'i, eh ketika apa namanya haji dan umrah. Coba kalau diserahkan kepada awak dan kawan-kawan awak ni semua, cemana kita lakukan tawaf ni? Tak akan ada dalam Al-Quran tawaf mesti tujuh kali, Takkan akan ada dalam Al-Quran Sa'i mesti tujuh kali Justru kita tahu dari mana Daripada baginda Nabi SAW Nah Kisah ni tuan-tuan menunjukkan pada kita Bahawa sekumpulan orang di zaman sahabat Nabi Ada yang kemudian membawa pikiran macam ni Iaitu kita tak perlu kepada hadis Kita hanya kembali kepada Al-Quran saja Dan para sahabat kemudian membantah mereka Dan menjelaskan dengan baik kepada mereka bahawa perkara pemikiran seperti ini adalah pemikiran yang telah uh, menyimpang daripada ajaran agama Islam kita. Tuan-tuan, episod yang kedua. Kalau tadi berkaitan dengan hukum hakam, ada lagi yang berkaitan dengan akidah dalam perkara ini. Yaitu ada seorang, sebuah riwayat tuan-tuan yang diriwayatkan oleh Imam Bayhaqi dalam kitab Al-Iqtiqad. Juga Imam Abu Awanah dalam Musnad dan lain sebagainya daripada seorang laki-laki bernama Yazid ibn Suhaib. Yazid ibn Suhaib ni tuan-tuan adalah seorang anak muda yang terlalu bersemangat dalam belajar agama Islam akan tapi mengambil daripada cara yang silap, cara yang salah. Beliau terus merujuk kepada Al-Quran dan tidak mengambil dan mengambil kira mengendahkan apa yang Nabi jelaskan di dalam hadis-hadis baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kata Yazid Ibn Suhaib, Dulu saya pernah ikut-ikutan dengan pemuda yang lain. Kita punya pemikiran khawarij, tuan-tuan. Apa ni pemikiran khawarij? Pemikiran khawarij adalah salah satu bid'ah yang paling tua di dalam agama Islam. Kata Imam Ibn Taymiyah dalam majmuk fatawa, Awalu bid'atin hadasat fil Islam, bid'atul khawarij. Bid'ah yang pertama keluar dalam agama Islam ini, tuan-tuan, adalah khawarij itu. Pandangan yang merujuk kepada Quran saja lalu kemudian mengkafirkan seluruh kaum mukminin apabila tidak bersetuju dengan pandangan mereka. Nah, Khawarij ini tuan-tuan sekali lagi mereka mempunyai salah satu pandangan apa? Setiap orang yang tak setuju dengan pandangan mereka kufur. Dan setiap orang yang kufur kekal di dalam neraka tak akan pernah keluar lagi. Mereka merujuk kepada ayat-ayat suci Al-Quran berkenaan dengan siapa yang masuk neraka maka tak akan keluar lagi. Siapa yang, apa namanya, ke neraka akan selama-lamanya kekal dalam neraka. Nah, kata Yazid Ibn Suhaib, waktu saya muda dulu, saya punya pandangan macam ni. Ya, saya terpengaruh dengan kawan-kawan saya yang sesama anak muda ni. Tiba-tiba, kata, uh, dan uh, teruknya khawarij ni tuan-tuan, mereka bukan setakat pemikiran saja. Akan tetapi mereka terjemahkan dalam tindakan. Apabila mereka menghukum kaum mukminin sebagai kufur, maka mereka halalkan harta mereka dan mereka halalkan darah mereka. Itu sebabnya mereka sering memerangi kaum muslimin sendiri, sesama kaum muslimin sendiri. Selagi mana tak selari dengan pandangan mereka, maka halal darah dan harta mereka. Nah, Yazid bin Suhaib bercerita pada satu tahun, saya dan kawan-kawan keluar 12 orang, tuan-tuan. Keluar untuk melaksanakan ibadah haji. Mereka niat selepas balik daripada ibadah haji, mereka akan terus menyerang kaum mukminin di negeri-negeri mereka. Buatlah kekacauan, buatlah apa namanya keganasan di beberapa negeri kaum mukminin. Namun begitu apa yang berlaku, selepas melakukan ibadah haji mereka masuk ke Madinah di Madinah mereka melihat seorang sahabat Nabi bernama Jabir bin Abdullah tengah duduk bersandar di sebuah tiang. Jabir bercerita tuan-tuan berkenaan dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jabir juga menceritakan salah satu apa namanya hadis baginda yang bercerita berkenaan dengan apa yang akan berlaku nanti di akhirat iaitu kaum mukminin akan seluruh manusia akan dibangkitkan semula. Kemudian mereka akan dihisap oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu kemudian disuruh jalan di atas sirat. Siapa yang terjatuh ke dalam api neraka, ada juga yang selamat masuk ke dalam surga. Jabir kemudian bercerita bahawa orang yang jatuh ke dalam neraka ni, kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, mereka akan dikeluarkan daripada api neraka dengan syafaat baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini adalah akidah wal jamaah. Betul tuan-tuan. Kita mengatakan sesetengah orang yang masuk ke dalam api neraka mereka boleh dikeluarkan dengan syafaat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun syafaat-syafaat yang lain termasuk syafaat amal saleh juga syafaat daripada ikhwan kaum muslimin. Nah, Yazid bin Suhaib dan kawan-kawan apabila mendengar Jabir bin Abdullah bercerita berkenaan dengan orang yang akan dikeluarkan daripada api neraka, mereka berkata apa tuan-tuan? Ya Sahabat Rasulullah, mahaza yang tadi wahai Sahabat Nabi, awak cakap apa ni dalam bahasa kita, awak cakap apa ni? Bukankah Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Inna Kamantudhilin Narafakat Ya Allah, setiap orang yang engkau masukkan ke dalam api neraka maknanya dia akan selama-lamanya hina di dalam neraka. Juga Allah berfirman kullama aradu ayakhruju minha u'idu fiha ahli neraka ni setiap kali mereka nak berusaha keluar daripada neraka mereka akan dikembalikan lagi ke dalam api neraka macam mana ni Quran cakap macam tu awak cerita ada orang keluar daripada neraka ni mustahil tengok tuan-tuan orang yang berpandangan bahawa kita kena merujuk Quran saja tanpa merujuk kepada otoriti yang menjelaskan Quran iaitu baginda Nabi dan para sahabat Nabi selepas baginda dan para ulama selepas mereka akan membawa kepada pemikiran-pemikiran yang menyimpang daripada apa yang sebenarnya dikehendaki oleh Al-Quran. Lalu mereka berkata apa? Betul ke Nabi cakap macam ni? Apa kata Sayyidina Jabir bin Abdullah? Ya bunai, ataqra'ul Quran. Wahai anakku, maksudnya sahabat Nabi tuan-tuan sangat sopan walaupun orang ni menentang dia walaupun dia tak setuju dengan pandangan dia tetap dia akan dia berlembah lembut dia katakan ya bunai dia faham ini anak muda anak muda dia agresif biasalah kan orang macam kita dah tua-tua ni dah 40 tahun ke atas sudah mulai cool down tuan-tuan tapi anak-anak muda kadang mereka punya semangat terlalu berlebih ilmu pun sedikit belum makan banyak lagi asam dan garam Uh, kehidupan, belum lagi dia belum makan lagi apa uh, yang asam garam tak, pedas pun kurang lagi tu. Nah, apa yang dilakukan oleh Jabir bin Abdullah dia panggil, ya bunai, wahai anakku, atakraul Quran, awak baca Quran tak? Dia cakap, ya saya baca. Awak tahu tak, Al Quran pernah mengatakan, ber, ber, Menjanjikan kepada baginda Nabi Maqaman Mahmuda. Asa ayyaba asaka rabbuka maqaman mahmuda satu hari nanti Allah Subhanahu wa taala akan memberikan engkau maqaman mahmud yaitu tempat kedudukan yang terpuji dia cakap memang ada dalam surah al-Isra lalu kata Jabir bin Abdullah syafaat itulah maqaman mahmuda kalau engkau baca Quran saja tidak merujuk kepada penjelasan baginda nabi engkau tak akan tahu perkara ni justru Engkau kena merujuk kepada baginda nabi untuk dapat pemahaman al-quran. Ini orang zaman dahulu tuan-tuan mereka boleh bahasa Arab, mereka boleh bercakap bahasa Arab. Kembali kepada al-quran tidak merujuk kepada otoriti baginda nabi mereka boleh silap dan tersesat. Apalagi lah orang macam kita bahasa Arab pun sangat minimal, tak tahu apa-apa berkenaan dengan bahasa Arab. Kalau kita direct kepada Al-Quran dan tidak merujuk kepada otoriti baginda Nabi, maka akan menyebabkan banyak kesilapan dan kesalahpahaman. Nah ini yang saya nak bincangkan sekarang sebagai mukaddimah. Tonton dah berapa minit masih mukaddimah lah. 20 minit dah kita. Kita berkenaan dengan apa? Mukaddimah kita adalah apa kedudukan al-hadis di dalam agama Islam. Sekarang kita boleh nampak pentingnya agama Islam, hadis Nabi SAW. Dia kalau kita abaikan hadis walaupun kita merujuk kepada Quran, kita akan mengalami kesesatan dan kita akan mengalami kesalahfahaman berkenaan dengan menangkap apa mesej sebenar daripada daripada Allah Subhanahu wa Nah, sedikit berkenaan dengan apa yang tadi dibincangkan, apa, -apa yang disebutkan oleh uh, bercerita-cerita berkenaan dengan pemuda-pemuda ni, tuan-tuan, Yazid bin Suhaib. Beliau mengatakan selepas Jabir bercerita berkenaan dengan ada sekumpulan orang yang akan dikeluarkan daripada api neraka kami pun balik kepada negeri kami kita berkata kita bertaubatlah tinggalkan pandangan khawarij ni tinggalkan pandangan khawarij ni sebab mustahil Jabir bin Abdullah berdusta daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam nah ini menunjukkan sekali lagi apa tuan-tuan pentingnya kita merujuk kepada hadis sebagai apa namanya syarah ataupun penjelasan berkenaan dengan ayat-ayat suci Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala telah turunkan Quran memang. Allah Subhanahu wa taala telah jelaskan segala sesuatu dalam Quran memang. Akan tapi message sebenar Al-Quran tersebut mesti dijelaskan mengikut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan itu semua terdapat dalam hadis dan sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam. Nah selepas kita mengetahui pentingnya hadis posisi yang sebenar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sekarang kita nak tengok apa yang dilakukan oleh umat kita untuk menjaga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita mengetahui sekarang penting hadis memang Ustaz siapa yang tak merujuk hadis boleh tersilap walaupun merujuk kepada Quran. Yang tak akan pernah sesat orang yang ikut Quran betul. Tapi kalau ikut Quran saja tidak ikut hadis bahkan boleh mereka mengalami kesalahpahaman dalam memahami message apa namanya Allah Subhanahu wa taala. Nah, karena pentingnya hadis di dalam Quran dalam apa agama Islam, para ulama kita ambil perhatian dan berikan sumbangan yang sangat hebat untuk menjaga hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah memang menjaga hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan penjagaan Allah tuan-tuan adalah penjagaan yang melibatkan sumbangan dan usaha umat Islam itu sendiri. Dan saya teringat guru saya Dr. apa namanya Dr. Nuruddin Itar pernah mengatakan bahawa ahlul hadis dan apa yang mereka sumbangkan untuk menjaga dan memelihara sunnah dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini adalah tanda mukjizat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mukjizat menunjukkan bahwa Allah Subhanahu wa taala menyokong agama ini adalah kita tengok hadis Nabi terjaga dengan baik. Kalau bukan karena mereka hadis akan hilang Tuan-tuan. Kalau bukan karena mereka sumber agama Islam akan hilang. Dan kita walaupun punya Quran di depan mata kita tetap tak akan mendapatkan petunjuk sebagaimana yang Allah kehendaki untuk kita amalkan dalam kehidupan. Nah, oleh karena sekali lagi hadis sangat penting. Allah Subhanahu wa taala telah ciptakan manusia-manusia tertentu yang seolah-olah mereka hidup hanya untuk hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka memiliki kemampuan yang luar biasa, punya hafalan yang sangat hebat dan punya apa namanya usaha yang sangat gigih untuk menjaga hadis dan setiap kalimat daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk dipastikan bahwa kalimat tersebut tidak silap untuk menafikan setiap usaha-usaha yang dapat merusak kesucian hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada tiga perkara tuan-tuan saya nak sebutkan dalam malam uh, malam hari ini. Apa yang dilakukan oleh para ulama tokoh-tokoh ataupun makhluk Allah Subhanahu wa taala yang sangat ajaib ni. Apa yang mereka lakukan untuk menjaga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala untuk menjaga hadis Nabi Allah Subhanahu wa taala sekali lagi telah ciptakan manusia-manusia yang sangat ajaib yang tak pernah ada orang macam ni di dalam agama-agama lain ataupun dalam tamadun-tamadun yang lain. Apa dia? Mereka memiliki hafalan yang sangat kuat dan memiliki apa namanya? kecerdasan yang sangat tinggi. Misal mereka adalah salah seorangnya Imam Ahmad ibn Hanbal radhiyallahu anhu. Imam Ahmad bin Hanbal adalah imam dalam hadis, beliau juga imam dalam sunnah. Kata Imam Abu Zur'a, ah, seorang ahli hadis yang hidup sejaman dengan Imam Ahmad bin Hanbal, beliau mengatakan kana Ahmad ibn Hanbal yahfazu alfa alfa hadis. Ahmad bin Hanbal ni kata Abu Zur'a, ah, dia hafal juta-juta hadis. Bukan cuma 40 hadis tuan-tuan kita nak hafal 40 hadis Imam Nawawi tekia-kialah sampai sekarang tak hafal-hafal. Akan tetapi Imam Ahmad bin Hanbal kata Abu Zur'ah dia hafal juta-juta hadis. Juta-juta hadis. Lalu kemudian ada lagi makhluk-makhluk lain saya nak sebutkan macam mana Allah memang sediakan orang-orang tertentu untuk menjaga hadis Nabi. Ada seorang ahli hadis dari Basrah bernama Abu bernama Qatadah bin Di'ama As-Sadusi. Beliau buta tuan-tuan, tak mampu melihat akan tapi khidmat beliau kepada hadis sangat hebat. Allah berikan kecerdasan dan kejernihan hati sehingga boleh dengan mudah menghafal hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Imam Ahmad bin Hanbal, beliau mengatakan kana qatada ahfazu ahlil basrah. Qatadah ahfazu ahli al-Basrah. Qatadah ni adalah tokoh ulama yang paling kuat hafalannya di Basrah. La yasma'u shay'an illa hafizah. Beliau setiap dengar sesuatu mesti terus hafal. Quri'a alaihi sahifah Jabir maratan Wahidah fa hafizaha. Dia dibacakan dibaca, seorang membacakan kepada dia satu kitab bertajuk Sahifah Jabir. Kandungan dia banyak hadis-hadis satu kali saja dibacakan ke dia terus dia hafal. Masya Allah, Tuhan. Jadi kalau dalam bahasa kita lah sekarang ni, kalau ada orang yang dibacakan arba'in nawawi satu kali saja, engkau bacakan pada aku satu kali saja. Okey, sudah hafal dah semua. Zaman sekarang tak ada tuan-tuan orang yang macam ni, bahkan zaman dahulu sampai sekarang tak ada orang yang macam ni melainkan di dalam umat Islam saja. Tak ada orang yang macam ni yang sekali punya kekuatan hafalan yang sangat hebat. Sehingga dibacakan satu kitab Satu kali dibacakan dia boleh hafal Apa hadis pertama sampai hadis terakhir Dan perkara ini bukan perkara Satu dua orang saja tuan tuan Kalau satu dua orang macam Alah biasa ini one in a million lah Satu orang je dari sejuta orang mungkin lah Ada orang macam ni yang jenius Tapi dalam umat Islam yang macam ni ber, Beribu-ribu orang Beribu-ribu orang bukan satu dua orang saja Perkara ini berlaku dengan Kepada Imam Tirmizi Walaupun dibacakan satu kali terus dah hafal satu kitab dan Imam Bukhari dan ramai lagi. Bahkan salah seorangnya adalah Imam ash rahimahullah. Kalau kita selama ini kita mengetahui Imam Syafi'i hanya sebagai seorang ahli fik saja, sebenarnya Imam Syafi'i adalah seorang pakar hadis yang sangat hebat tuan-tuan. Dan beliau juga seorang hafiz. Hafiz maknanya dia hafal semua hadis-hadis yang beliau baca dan beliau terima daripada guru-gurunya. Apa yang menunjukkan bahawa Imam Syafi'i Hafiz banyak bukti salah satunya tuan-tuan adalah Imam Syafi'i ini berpindah dari Mekah lalu tinggal ke Baghdad beberapa tahun lalu kemudian pindah ke Mesir dan meninggal dunia di Mesir. Kebanyakan buku-buku yang ditulis oleh Imam Syafi'i beliau tulis di Mesir. Beliau hanya tinggal di Mesir 4 tahun saja. Dan semua buku-buku yang kita baca pada hari ini Kebanyakannya beliau tulis selama 4 tahun tersebut di Mesir Dalam sebuah buku Bertajuk kitab Ar-Risalah Imam Syafi'i Beliau mengatakan Buku-buku saya ketika saya menulis kitab-kitab ni Buku-buku saya tak ada bersama saya Maknanya tertinggal di negeri lain Saya terpaksa menulis buku-buku ni Dan memerlukan hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau keluarkan semua daripada hafalan beliau semua Siapa yang baca kitab Om um sekarang, kitab Om um Imam Syafi'i dihimpun sekarang ini dalam 10 jilid kira-kira tuan-tuan. Dalam setiap lembar terdapat hadis Nabi. Bukan satu dua, puluhan hadis Nabi dalam setiap lembar. Dan Imam Syafi'i katakan, saya tulis semua buku ini tanpa sokongan buku-buku saya. Buku saya tak ada semua. Library saya tertinggal semua. Semua ada dalam ingatan beliau. Dan saya tulis semuanya Daripada berdasarkan ingatan apa hadis-hadis yang beliau ingat saja. Walaupun beliau menulis daripada ingatan, tapi tak pernah ada hadis yang silap beliau riwayatkan. Beliau tak pernah meriwayatkan hadis silap dan perkara ni disebutkan oleh Imam Abu Dawud dan juga disebutkan oleh Imam Abu Zurah Ar Razi. Dua-dua adalah pakar hadis yang sangat hebat di zaman tersebut. Kata Abu Zurah dan Abu Dawud. Syafi'i tak pernah mawajattu hadisan ghalat atau hadisan khata fi kutub Syafi'i. Saya tak pernah jumpa ada hadis silap dalam buku-buku Imam Syafi'i. Padahal beliau tulis dalam keadaan tanpa membawa buku. Saya nak ceramah macam ni pun kena bawa buku tuan -tuan. Takut silap lah sebut ayat, takut silap lah baca hadis. Padahal cuma berapa biji hadis saja. Imam Syafi'i menulis berjilid-jilid semua dengan hafalan dia dan tanpa membawa buku sama sekali dan hebatnya lagi adalah tak pernah silap hebat ini menunjukkan kekuatan hafalan Imam Syafi'i dalam perkara sekali lagi ini yang pertama oleh kerana hadis penting dalam Islam Allah telah ciptakan manusia-manusia tertentu yang hidup mereka adalah untuk menjaga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah berikan mereka kekuatan hafalan yang sangat tinggi Allah berikan mereka juga apa namanya ingatan yang sangat sangat kuat. Yang kedua tuan-tuan, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan hanya dijaga dengan hafalan, akan tapi juga dijaga dengan ketelitian. Kalau kita tengok apa yang dilakukan ahlul hadis dalam menjaga hadis Nabi, kita akan nampak mereka sangat teliti di dalam meriwayatkan setiap hadis. Mereka tak pernah mereka selalu pastikan nabi cakap macam ni ke tak macam ni. Kalimat ni betul diucapkan nabi ke tak? Bahkan mereka jaga satu huruf kalau nabi cakap mereka katakan nabi cakap. Tapi kalau nabi tak cakap mereka akan katakan huruf ni nabi tak cakap. Perkara ni disebutkan oleh Imam Ibn Hibban dalam kitab tuan-tuan dalam Kitabul Majruhin Muqaddimah Kitabul Majruhin. Dia katakan ahlul hadis kalau kita tanya satu hadis ni berapa huruf yang terdapat dalam hadis tersebut la adahu adan dicakap dia akan kira semua misalnya kita tanya Imam Bukhari hadis innamal a'malu bin berapa huruf sebenarnya kita hafal surah al-fatihah kan tuan-tuan saya tanya tuan-tuan berapa huruf surah al-fatihah suka nak hafal tapi kalau tanya ahlul hadis dia tanya Imam Bukhari Hadis berkenaan dengan niat ni, berapa huruf dia? Dia akan kira satu persatu. Kalau ada yang tambah satu huruf saja, la akhrajaha tawa'an, kata Imam Ibn Hibban. Dia akan mudah keluarkan, tak, tak, Nabi tak cakap macam ni. Nabi tak sebut huruf alif ni. Nabi tak sebut huruf ya ni, sebab dalam bahasa Arab tentuan. Tambah huruf, beza makna kan? Beza huruf pun beza makna. Justru mereka telah pastikan ini huruf disebutkan oleh Nabi ataukah ini huruf tidak disebutkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Mereka boleh kira, mereka boleh pastikan huruf apa yang disebut oleh baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, perkara ini juga disebutkan oleh seorang ahli hadis di Kufah bernama Sulaiman bin Mahran al Aqmash. Beliau berkata, karena hazal ilm inda akwam. Karena ahaduhum la an yakhirra minas sama ahabbu ilaihi min an yazida fihi wawan aw alifan aw dalan dia katakan dulu hadis ni ilmu berkenaan dengan hadis ni dikuasai oleh sekumpulan orang yang mana mereka tidak suka berdusta kepada baginda Nabi bahkan mereka tak nak buat kalimat-kalimat sendiri yang tak disebutkan oleh Nabi. Mereka lebih suka jatuh dari tempat tinggi ke dunia ke ke tanah tuan-tuan. Dia lebih suka jatuh daripada tingkat 4 ke tanah misalkan. Daripada mereka menambah huruf alif saja Atau menambah huruf dal saja Atau menambah huruf waw saja Nabi tak cakap saya tak akan tambah Masya Allah Walaupun satu huruf tuan -tuan. Nah ini menunjukkan ketelitian Ahlul Hadis Yang kedua lagi Kata Imam Abdul Rahman Ibn Mahdi Beliau mengatakan Yahrumu Alar rajuli an yarwiya hadisan Fi din Hatta yutqinah wa yahfazahu kal ayah min quran au ka ismir Dia katakan haram hukumnya apabila seseorang meriwayatkan hadis daripada Nabi tapi dia tak ingat betul-betul berkenaan hadis itu. Melainkan selepas dia pastikan apa huruf-huruf di situ, apa kalimat yang digunakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana meriwayatkan ayat daripada Al-Qur'an. Atau seperti mana kita menyebutkan nama seorang laki-laki. Apa maksudnya tuan-tuan? Meriwayatkan hadis pada zaman dahulu macam meriwayatkan Quran. Boleh tak kita buat riwayat sendiri? Kul huwallahu ahad kita ganti. Ahad ni tuan-tuan sama dengan wahid. Kalau ahad maknanya satu, wahid pun satu. Kita boleh cakap kul huwallahu wahid. Eh tak boleh lah. Quran tak boleh rubah satu huruf pun. Betul tak? Begitu juga kata Abdul Rahman Ibn Mahdi. Orang zaman dahulu, alul hadis. Mereka meriwayatkan hadis adalah seperti yang disebutkan oleh Nabi dan mereka apa namanya haram hukumnya kata mereka kalau kita meriwayatkan hadis sebelum kita hafal betul-betul dan pastikan kalimat yang digunakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah ini yang kedua. Ahli hadis bukan setakat hafal akan tapi ahli hadis teliti dalam memastikan setiap kalimat yang terdapat dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga tuan-tuan, ahli hadis bukan setakat hafal Ahli hadis bukan setakat teliti apa yang Nabi sebutkan dan sampaikan dalam meriwayatkan setiap hadis akan tapi ahli hadis juga mengamalkan apa yang mereka riwayatkan. Kalau kita tengok riwayat hidup ahlul hadis semua, kita bacalah kitab Syiar A'lam Nubala, kita bacalah kitab Tazkiratul Hufaz... yang berbincang berkenaan dengan riwayat apa namanya tokoh-tokoh hadis semua ni tuan-tuan, kita akan nampak setiap orang yang hebat dalam ilmu hadis, beliau juga sangat saleh dan zuhud. Setiap orang yang sangat pakar dalam ilmu hadis, beliau juga mustajab doa dia. Setiap orang yang hebat dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka juga sangat rajin beribadah dan qiyamul lail. Nah, berkenaan perkara ini tuan-tuan, ada sebuah kisah diriwayatkan oleh Khatib Al-Baghdadi. Beliau mengatakan ada seorang pelajar hadis satu hari datang ke rumah Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad tadi kita kenal. Beliau adalah pakar hadis yang sangat hebat, rujukan dan kiblat al hadis pada zaman itu. Ada seorang pelajar datang ke rumah Ahmad bin Hanbal. Lalu dia minta izin, Imam Ahmad, saya adalah pelajar dari luar negara, nak belajar hadis daripada tuan. Dan sekarang saya sudah malam nak menginap. Kata Imam Ahmad, sila menginap di rumah saya. Imam Ahmad kemudian sediakan bilik khas untuk dia tidur. Lalu Imam Ahmad juga dengan sangat tawaldu tuan-tuan, beliau ambilkan satu baldi air. Lalu dia letak baldi air tersebut di bilik tempat tamu ini menginap. Zaman dahulu kita tak ada toilet sendiri kan? Dalam bilik kalau kita nak buang air besar kita kena keluar. Kalau kita nak berwudu kita kena keluar. Nah Imam Ahmad pikir apa? Ini tamu, kasihan dia mungkin penat. Kalau dia nak solat nanti, nak ambil wudhu susah, sekarang saya ambilkanlah air. Satu baldi air saya letak dalam bilik in case nanti malam dia nak solat, tak payah keluar, dia boleh solat di rumah, eh, di dalam bilik dia. Apabila pagi harinya Imam Ahmad pun datang ke apa namanya bilik orang tersebut. Imam Ahmad nampak air tersebut tuan-tuan macam tak disentuh malam tadi. Maknanya dia semalam tak bangun tahajud. Betul tak? Imam Ahmad tengok eh air ni macam aku bagi macam ni sekarang tak berkurang sikit pun macam tak dipakailah. Apa kata Imam Ahmad bin Hanbal? Ya subhanallah. Sahibu hadis laisa lahu wirdun bil lail. Kata Imam Ahmad, subhanallah, khairan saya. Adakah orang belajar hadis tapi tak punya wirid tengah malam? Dia terkejut tuan-tuan. Sebab dia ingat setiap yang belajar hadis semua adalah orang soleh dan rajin ibadah semua. Justru mustahil kalau tengah malam dia tak ada wirid yang khas untuk dia lakukan. Wirid ni apa tuan-tuan? Macam kita amalan tengah malam yang kita buat. Macam kita bertahajud, macam kita baca Quran, macam kita berapa munajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, istighfar, zikir tengah malam macam tu kan? Kata Imam Ahmad saya heranlah. Adakah Adakah seorang pelajar hadis tapi dia tak punya wirid tengah malam? Sebab pada zaman tu memang mustahil orang belajar hadis tapi tak rajin ibadah. Kalau zaman kita sekarang beza tuan-tuan. Kadang orang yang macam saya lah, tadi sebut saya malu-malu lah, sebut PhD, doktor lah dan lain-lain. Kalau tuan-tuan nampak, kalau Imam Ahmad nampak, dia akan fikir, orang belajar hadis macam ni, mustahil lah. Macam dia. Malam dah lah tak bangun, subuh pun lewat. Ya kan? Kalau Imam Ahmad nampak lagi pelajar hadis macam ni, ya subhanallah, hancurlah agama kita sekarang. Nah, sekali lagi, dalam kaedah kita adalah, Al-Hadis bukan setakat orang yang riwayatkan hadis, punya hafalan yang kuat, akan tapi juga mereka sangat rajin ibadah mengamalkan apa yang mereka baca dalam hadis-hadis tersebut. Justru kata Imam Ibn Kuta Imam Ibn Salah, kalau tuan-tuan baca kitab Muqaddimah Ibn Salah, beliau mengatakan, Seorang pelajar hadis mesti mengamalkan apa yang dia baca dalam hadis-hadis yang dia baca hari-hari itu. Dia kena amalkan apa yang dia baca. Nah, ada lagi seorang ulama hadis bernama Ibrahim Al Harbi. Beliau mengatakan yang bagi lelajul ida sami min adabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam an yatamassakabih. Sepatutnya bagi seorang yang belajar hadis kata dia setiap kali dia mendengar ada Rasulullah dia tahu inilah sifat nabi inilah amalan nabi inilah yang dilakukan nabi sepatutnya dia segera amalkan seperti mana yang dia baca tersebut jadi ini digalakkan oleh hadis setiap kita dengar hadis nabi oh nabi cakap macam ni kena saya buat nabi galakkan kita untuk bertasbih kena kita buat nabi galakkan kita istighfar kita kena buat apa yang Nabi suruh dan Nabi buat Sepatutnya adalah kita terus amalkan dalam kehidupan kita Itu sebabnya mereka boleh hafal hadis Kenapa? Sebab mereka bukan setakat hafal tapi amal Amalan ini membantu mereka untuk ingat hadis apa yang mereka mereka baca tersebut Ini juga di apa namanya tips yang diberikan oleh Imam Ibn Syihab Az-Zuhri Beliau mengatakan, jika arad tak antah fadl hadis, fakmal bihi. Kalau engkau ingin hafal hadis, tipsnya adalah amalkan apa yang engkau baca. Sebab semakin kita amalkan, semakin kita ingat apa hadis-hadis uh, yang kita pelajari. Nah, kalau kita tengok lagi tuan-tuan, sekali lagi kalau kita tengok ahlul hadis pada zaman dahulu, mereka adalah cerminan hadis yang mereka baca. Mereka tak pernah mengajarkan satu hadis namun mereka sendiri tak amalkan, mustahil itu berlaku. Yang ada adalah apa yang mereka terima terus mereka amalkan dan jadikan habit mereka. Sebagai contoh tuan-tuan ada seorang ulama bernama Ibn Qudamah Al-Maqdisi. Kalau tuan-tuan kenal dia seorang ulama besar dalam hadis dan fik mazhab Hanbali. Beliau ni diceritakan oleh seorang anak saudara dia bernama Al-Hafiz Diyah Al-Maqdisi. Beliau mengatakan salah satu sifat Ibn Qudamah adalah kana la yasma'u du'aan illa hafizah fil ghalibi wa yad'u bihi setiap kali dia dengar ini doa pernah diucapkan oleh nabi dia akan hafal doa tersebut dan dia guna dalam doa ataupun dia dengar ini ada ulama saleh atau salaf saleh zaman dahulu pernah berdoa macam ni dia akan hafal doa tersebut dan gunakan dalam doa dia masyaallah dan beliau juga wala hadisan illa amilabih Setiap kali dia dengar satu hadis Mengandungi amalan yang mesti diamalkan Dia akan amalkan Wala salatan illa sallabiha Dia dengar hadis yang mengajarkan Apa apa bentuk-bentuk solat tertentu Beliau akan terus amalkan solat tersebut Ini ulama tuan-tuan Dia dengar hadis bukan setakat dengar saja Akan tapi Ini Nabi suruh saya kena buat Ini Nabi buat Saya pun buat perkara tersebut dan ini apa tuan-tuan boleh rujuk dalam kitab Siar Alam Nubala berkenaan dengan terjemah Ibn Qudama Al-Maqdisi. Lalu diceritakan juga bahawa apa yang pernah dilakukan, apa yang sering dilakukan oleh Ibn Qudama adalah tuan-tuan. Qal <tun> kana yusalli salat tasbih kulla laylatil jum'ah. Beliau selalu mengamalkan salat tasbih setiap malam Jumaat. Ini Ibn Qudamah. Beliau dengar ada hadis berkenaan. Nabi suruh kita salat tasbih Beliau terus amalkan Padahal tuan-tuan hadis ni Banyak perbincangan para ulama Ada yang mengatakan sahih Ada yang mengatakan tak sahih Akan tapi beliau karena sangat bersemangat Untuk mengamalkan semua Yang berasal daripada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Beliau terus amalkan perkara ni Tunjukkan bahawa apa yang dilakukan oleh Nabi Saya mesti lakukan juga Walaupun hadis berkenaan Apa namanya mengandungi status Yang tidak ya, Apa namanya sahih Walaupun hanya darjat lemah saja Nah kesimpulan kita sekarang Masa saya sudah hampir habis Kesimpulan kita sekarang apa dia tuan-tuan Kesimpulannya adalah Hadis Nabi SAW tuan-tuan adalah wahyu daripada Allah SWT Dan dia juga menjelaskan wahyu yang terkandung di dalam Al-Quran Sebagaimana Allah menjaga Al-Quran daripada perubahan Sebagaimana Allah menjaga Al-Qur'an daripada apa namanya dicampuri perkara-perkara yang dapat merusak kandungan Al-Qur'an, Allah juga menjaga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Kami yang turunkan peringatan Al-Qur'an ini, kami juga yang akan jaga Al-Qur'an tersebut. Dan salah satu cara menjaga Al-Qur'an adalah dengan menjaga hadis dan salah satu cara menjaga hadis adalah apa yang dilakukan oleh ulama hadis yang tadi telah saya jelaskan. Kalau kita melihat lagi kalau Al-Qur'an Allah jaga dan hadis Allah jaga oleh karena kedudukan hadis yang sangat penting tersebut kita boleh nampak tuan-tuan umat Islam pada hari ini dan pada zaman dahulu hingga sekarang ulama-ulama fuqaha -ulama, dan seluruh tokoh-tokoh ulama dari pelbagai bidang dan ilmu pengetahuan mereka sepakat merujuk kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tak ada satu pun ulama kalau dia betul-betul ulama yang tabar dalam ilmu yang meninggalkan hadis Nabi dengan sengaja ini disebutkan oleh Imam Ibn Taymiyah dalam kitab Raf'ul Malam Anil A'imatil A'lam Beliau mengatakan apa tuan-tuan? Wal -tuan? ya'lam annahu laisa ahadun minal a'immatil maqbulina indal ummati qabulan aman yata'ammadu mukhalafata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi syai'in min sunnatihi daqiqin wala jalil. Beliau mengatakan hendaklah kita ketahui kata Ibnu Taimiyah. Yakinlah kata Ibnu Taimiyah. Setiap ulama tak ada satu pun ulama yang menjadi ikutan umat mereka sengaja menyalahi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun dalam masalah sekecil-kecilnya kata Ibnu Taimiyah. Ini ucapan sangat penting mengajarkan kita apa tuan-tuan bersangka baik kepada seluruh ulama kita. Sama ada ulama fiqh kita ataupun ulama-ulama akidah kita ataupun ulama-ulama yang lain. Setiap ulama yang diiktiraf keilmuan mereka kata Ibn Taymiyah, tak mungkin mereka sengaja dengan sengaja hendak menyalahi baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mustahil umat baginda lancang atau berani menyalahi perintah baginda Nabi. Justru kalau kita nampak seorang ulama mereka berijtihad atau berfatwa yang mana fatwa mereka kita nampak eh macam menyalahi hadis Nabi Fatwa ni tidak selari dengan hadis Nabi Hadis Nabi cakap macam ni Fatwa dia berbeza dengan hadis Nabi Justru apa yang kita buat Sangka baik kepada mereka Mustahil mereka sengaja menyalahi baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sama ada mungkin mereka tak tahu hadis tersebut Ataukah mereka menyangka hadis tersebut tak sahih Ataupun mereka menyangka hadis tersebut maknanya tidak seperti yang kita faham mereka faham makna berbeza dengan apa yang kita faham. Tapi kalau kita terus menuduh mereka, ah ulama ni, ulama ni memang nak jauhkan kita daripada hadis Nabi, ini adalah suuzan yang dilarang oleh seluruh ulama kita. Sebab ulama lebih tahu kedudukan hadis berbanding kita, tuan-tuan. Kalau kita saja tahu hadis tu begitu penting, bahawa tak boleh kita mengabaikan hadis Nabi, ulama tentulah lebih tahu daripada kita. Justru mereka mengajak kita untuk selalu kembali kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Justru apa yang berlaku macam tadi kalau kita nampak fatwa ulama muktabar nampak seolah-olah tidak selari dengan kandungan hadis, kita kena cari uzur untuk mereka. Kita kena buka kemungkinan-kemungkinan. Kita katakan apa? Mungkin dia tak tahu. Atau mungkin dia tahu tapi dia mengatakan hadis ini tidak sahih. Justru mereka tak ambil Sebab kesahihan hadis pun kadang menjadi khilaf di kalangan para ulama Ada hadis yang disahihkan oleh sesetengah ulama Tapi dilemahkan oleh ulama yang lain Nah justru ulama ni mungkin melihat Hadis ini menurut saya tak sahih Justru saya tak ambil Atau mereka melihat apa Ah hadis ini memang sahih Akan tapi makna dia tidak seperti yang engkau faham Sebab membina sebuah hukum tidak hanya tidak mesti diambil daripada satu dalil saja akan tapi satu hukum mesti dibina daripada pelbagai dalil yang sangat sangat banyak perkara ini pernah ya, berkenan di apa tuan-tuan saya jelaskan dengan cukup panjang dalam buku terbaru saya bertajuk Fik hadis Imam Syafi'i apabila Imam Syafi'i mengatakan idza sahal hadis fahuwa mazhabi apabila hadis sahih maka dia adalah mazhab saya Maka para ulama di kalangan ulama mazhab syafi'i seperti Ibn Salah, seperti Imam Nawawi, seperti Taqiyuddin Subki menjelaskan bahawa ucapan ini tidak semudah kandungan apa tidak semudah apa namanya kalimat itu. Kita tak boleh terus mengatakan nih pandangan Imam Syafi'i berbeza dengan hadis Nabi. Imam Syafi'i sendiri katakan kalau sahih tinggal pandangan saya tapi tak semudah itu. Kita kena pastikan banyak perkara terlebih dahulu Antaranya adalah sama ada Imam Syafi'i tahu ke tak hadis ni Yang kedua Imam Syafi'i sahihkan tak hadis tersebut Banyak hadis tuan-tuan yang sahih di sisi Imam Bukhari Tidak sahih di sisi Imam Syafi'i Lalu kita mengatakan apa? Adakah Imam Syafi'i silap dalam perkara itu? Saya melihatnya bukanlah semudah silap mana satu yang betul. Akan tapi ini adalah kadang perbezaan pandangan ini membuka kita apa namanya uh, membuka mata kita bahawa perkara-perkara istihad berlaku juga dalam menentukan kesahihan hadis. Itu yang pertama. Yang kedua adalah termasuk kalau kita nak berbincang berkenaan dengan tadi ulama fik, belum lagi ulama-ulama yang lain macam ulama akidah dan termasuk juga dalam ulama-ulama yang apa namanya mengajarkan kita pembersihan hati atau yang dikenal sebagai ulama-ulama ahli tasawuf. Mereka adalah Memang ada sesetengah kalangan yang apa namanya karena kejahilan mereka mereka tidak mempelajari hadis dengan baik akan tapi kalau kita merujuk kepada apa namanya tokoh-tokoh asal yang berbincang tentang ilmu ini sejak dahulu maka mereka menggalakkan kepada kita untuk kembali kepada Al-Qur'an dan Sunnah. Antaranya Imam yang paling awal dalam rujukan tasawuf adalah Al-Junaid Al-Baghdadi. Beliau mengatakan tariquna hadza musyayyad bil kitab wa sunnah Beliau katakan Tarekah kita ini Mazhab kita ini, aliran kita ini Adalah dibina daripada Al-Quran dan sunnah Wa lam yahfazil Quran Wa yaktubil hadis La yuktadabihi fi tarikina Siapa yang tak belajar Quran Siapa yang tak belajar hadis Maka tak boleh menjadi panutan dalam Apa namanya perbincangan kita ini Ini adalah ulama kita tuan-tuan mereka semua merujuk kepada al-quran mereka merujuk kepada baginda nabi sallallahu alaihi wasallam nah bahkan ada seorang ulama lagi yang sangat hebat di dalam apa namanya yang sangat soleh dalam ibadah dan sangat zuhud dalam apa namanya dalam uh, ilmu ini beliau mengatakan beliau adalah zunnun al-misri beliau mengatakan kita kembali kena kembali kepada hadis nabi sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan min alamatil muhibbilillah mutaba'atu habibillah fi akhlaqihi wa af'alihi wa awamiri tanda seseorang dicintai oleh Allah adalah kita kena orang tersebut meneladani baginda nabi dalam ucapan perbuatan dan akhlak dia jadi tak ada satu orang pun ulama kita tuan-tuan sama ada daripada kalangan fuqaha sama ada daripada kalangan ahli akidah sama ada daripada kalangan ahli tasawuf dan yang berbincang tentang tazkiyatun nafas melainkan mereka mengajak kita untuk kembali kepada mengamalkan hadis dan sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan boleh tengok rujukan dalam perbincangan ni macam mana para ulama dari pelbagai bidang mengajak kita untuk kembali kepada sunnah dalam kitab Imam Suyuti bertajuk Al-Ihtijaj bertajuk Miftahul Jannah fil Ihtijaji bis Sunnah. Di bahagian terakhir beliau menyebutkan rujuk nukilan-nukilan daripada ulama-ulama uh, ahli tasawuf yang mengajak kita untuk kembali kepada sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab mereka mengetahui pentingnya untuk kita merujuk ke uh, pernamanya dan menjaga sunnah baginda dalam kehidupan kita. Uh, saya rasa apa masa saya sudah habis tuan-tuan. Saya diingatkan untuk uh, mungkin membuka peluang bagi tuan-tuan yang ada soalan. Uh, untuk mengajukan soalan uh, pernamanya dalam masa yang berbaki dalam 5 atau 10 minit ini. Okay, uh, yang pertama adalah kita kena merujuk dan tadi telah seperti yang saya sebutkan bahawa uh, Al Quran dan Sunnah adalah perkara yang tidak boleh diasingkan uh, dan memahami Al Quran tidak akan sempurna melainkan apabila kita merujuk kepada apa yang telah dijelaskan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam dalam menjelaskan dan memastikan makna sebenar di dalam perkara tersebut. Dan ini perkara yang disepakati oleh seluruh para ulama yaitu kita telah jelaskan memahami hadis Al-Qur'an tanpa terasing daripada hadis maka dia adalah Uh, perkara yang dapat memberikan kesalahpahaman dan membuat kita meleset daripada apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wataala. Nah, saya tak pasti berkenaan dengan apa hujah uh, uh, berkenaan dengan tajuk yang apa spesifik yang disebutkan tadi. Akan tapi uh, saya berikan kaedah umum saja. Dan kaedah umum tersebut adalah kita kena mengganding selalu kandungan Al-Quran Apa yang disebutkan dalam Al-Quran dalam Dengan apa yang telah disebutkan oleh uh, Baginda Nabi SAW dalam pelbagai hadis baginda Allah Allah Lagi soalan? Okay. Adakah hadis sahih yang Imam Syafi'i tahu Akan tapi Nabi uh, Imam Syafi'i tidak amalkan uh, hadis tersebut Tuan-tuan sekali lagi uh, Imam Syafi'i adalah seorang mustahid mutlak yang tidak menetapkan satu hukum melainkan selepas beliau kumpul semua dalil yang berkenaan dengan perkara tersebut. Dan kalau beliau melihat bahawa ada sebuah hadis yang sahih dalam satu perkara tersebut, beliau pasti akan ambil sebab ini adalah usul Imam Syafi'i. Usul maksudnya adalah tentuan dia adalah satu asas epistemologi uh, dalam pemikiran uh, mazhab Imam Syafi'i. Dan beliau berkali-kali membuktikan bahawa kalau ada hadis sahih dalam satu permasalahan, beliau akan terus ambil hadis tersebut. Dan beliau akan tinggalkan istihad beliau yang lama apabila tidak selari dengan hadis yang beliau ketahui perkara ini. Nah, secara amnya bagaimana yang disebutkan oleh e, Imam Lutai taimiyah tadi, tak ada seorang ulama pun yang sengaja menyalahi hadis Nabi. Tak ada satu ulama yang apabila dikatakan ini hadis sahih daripada Nabi lalu dia katakan tak nak saya tak nak ambil. Saya punya fikiran sendiri, tak ada yang macam tu. Yang ada adalah apa yang mereka buktikan, apa yang mereka tunjukkan adalah ini hadis Nabi, mereka akan tunduk dan akan tinggalkan semua pandangan mereka yang menyalahi hadis tersebut. Kalau ada hadis sahih yang Imam Syafi'i atau imam-imam lain tahu bahawa dia sahih, namun beliau tak ambil hadis tersebut adalah karena ada sebab-sebab yang lain. Salah satu sebabnya adalah mungkin hadis sahih ini bertentangan dengan hadis sahih yang lain atau disebut sebagai ta'arud. Justru beliau mengambil pendekatan tarjih dan tarjihnya adalah mungkin tidak selari dengan salah satu hadis tersebut. Maka kita boleh mengatakan beliau meninggalkan hadis ini karena mengamalkan hadis yang lain. Atau juga beliau melihat hadis tersebut sahih menurut ulama yang lain tapi tidak menurut saya dan perkara ni berlaku tuan-tuan saya nampak dalam uh, sahih bukhari apabila imam bukhari berbincang berkenaan dengan uh, status uh, mani sama ada dia najis ataukah dia suci imam bukhari meriwayatkan sebuah hadis daripada sulaiman ibnu yasar an aisyah beliau mengatakan kuntu afruqul ya min saubi rasulillah sallallahu alaihi wasallam samayakhruju ila salah dan kata siti aisyah uh, saya pernah Me Mersihkan mani daripada baju baginda Nabi Menggaruk mani daripada baju baginda Nabi Kemudian Nabi keluar Dengan ada stain Apa namanya mani tersebut Hadis tersebut dalam riwayat Imam Bukhari dan Muslim Jadi mutafak alih sahih Akan tapi kalau kita kembali ke kitab Om um, Imam Syafi'i mengatakan Sulaiman Ibn Yasar Ma'alimnahu sami'a min Aisyah harfan qad Dia saya tak tahu Menurut saya Dia Sulaiman Ibn Yasar Tak pernah mendengar daripada Siti Aisyah satu hadis pun Bermakna hadis ini mursal Mursal maknanya hadis tersebut terputus Walaupun Imam Syafi'i Jadi Imam Syafi'i menilai hadis ini lemah Pada masa yang sama dinilai Sahih oleh Imam Bukhari dan Muslim Perkara ini menunjukkan pada kita Khilaf sudut pandang Dalam perkara ini dan kalau kita mengatakan hadis ni sahih lah Ustaz, Imam Syafi'i sepatutnya ambil, kita menzalimi Syafi'i. Kenapa? Dia punya pandangan bahawa hadis ni lemah dan beliau punya alasan mengapa hadis itu lemah, iaitu Sulaiman bin Yasar yang menurut beliau tidak terbukti mengambil hadis daripada Siti Aisyah. Beliau mujtahid dalam hadis, mujtahid juga dalam uh, dalam fik. Nah, kalaulah ada hadis tersebut sahih dan Imam Syafi'i sahihkan Tak mungkin beliau tinggalkan Yang ada adalah beliau tengok hadis itu sahih Tapi menurut beliau Hadis tersebut tak sahih Dan beliau punya apa namanya Kapasiti dan kelayakan untuk menilai Dan beristihar dalam uh, Menyelidikan hadis Dan banyak lagi hadis-hadis yang lain kita boleh bincang dalam perkara ini Dan secara amnya adalah Tuan-tuan uh, saya sudah jelaskan perkara ini Dalam uh, buku terbaru saya Bertajuk Fik Hadis Imam Syafi'i Mungkin tuan-tuan boleh dapatkan Kes-kes yang lain yang boleh uh, menunjukkan perkara tersebut dan menjelaskan perkara ini lebih dalam lagi. Wallah. Ya, tuan bapak sekalian, sebenarnya adalah, uh, menurut saya adalah kita kena uh, kembali kepada asas yang digariskan digaris para ulama. Apa dia? Kita hanya bercakap berkenaan dengan apa yang kita tahu kita kena bercakap kenaan dengan pakar uh, ke bidang yang kita pakar sahaja. Dan kata Imam Ibn Hajar dalam Fathul Bari, uh, man takallama fi fannin ghairi fannihi atabil ajaib. Siapa yang bercakap dalam bidang yang bukan bidang dia, maka dia akan mengeluarkan pandangan-pandangan yang sangat yang, yang sangat pelik, tuan-tuan. Dan kebanyakan daripada kita termasuk saya juga adalah Apabila kita belum menguasai satu permasalahan tersebut dengan secara mendalam, kita tengok dari pelbagai sudut dia, maka kadang kita mengeluarkan pandangan-pandangan yang premature. Pandangan premature adalah pandangan yang belum dikaji secara detail dan dalam dengan melihat pelbagai aspek dia. Walaupun kita menguasai dalam satu bidang ilmu, kita kena terbuka dengan bidang ilmu yang lain. Misalnya, tuan-tuan, kita memang pakar dalam ilmu hadis, misalkan, dan kelayakan kita, kepakaran kita dalam ilmu hadis kadang tidak melayakkan kita daripada uh, untuk berbincang tentang ilmu fik, ilmu yang berkenaan dengan hukum hakam, dan perkara ini telah disebutkan oleh Imam Al-Ramah Fuzi dalam kitab al al Fasil Ar-Rawi Rawil Wa'i. Ada satu bab khas beliau mengatakan tidak patut bagi seorang yang hanya mengetahui riwayat saja dia berbincang berkenaan dengan diraya tidak patut bagi orang yang hanya tahu meriwayatkan hadis saja dia berbincang tentang akidah atau fik yang berat-berat beliau lalu menceritakan beberapa case di kalangan alu hadis sendiri yang mereka sangat hebat dalam hadis akan tapi mereka sangat kurang dalam fik Pernah satu ketika kata beliau ada sekumpulan ulama antara lain ada Yahya bin Ma'in di situ, ada juga Haisamah bin Harb di situ, ada juga kumpulan ahli hadis yang lain mereka tengah berkumpul dan mereka tengah berdiskusi berkenaan dengan hadis Nabi. Mereka bincang hadis ni sahih atau tak sahih, riwayat mana yang sahih, riwayat mana yang lemah. Lalu disebutkan apa namanya sanad setiap hadis yang mereka bincangkan. Tiba-tiba datang seorang perempuan Apabila mereka apabila perempuan ini dengar ada sekumpulan orang tengah bincang hadis, dia ingat orang ini pun boleh menjawab soalan fik. Dia pun tanya soalan, tuan-tuan, apa hukum seekor ayam jatuh ke dalam sumur? Adakah air dia najis ke tak najis? Jadi seekor ayam jatuh ke sumur, mati dia. Adakah najis ke atau tak najis air tersebut? Apa kumpulan ahli hadis ni jawab? Dia cakap, "Kenapalah awak tak tutup sumur tu supaya ayam tak jatuh?" Kenapa awak tak buat macam ni?" Al-Taubat tak tak, tak jawab dengan hukum. Lalu tidak lama kemudian, datang seorang lelaki-lelaki bernama Abu Sa'ur. Dia Abu Sa'ur adalah murid daripada Imam Syafi'i. Dia katakan, "Coba awak tanya, apa apa cuba awak tanya orang tersebut, dia tahu dalam hukum." Apabila ditanya kepada Abu Saur, Abu Saur katakan tak, tidak najis selagi mana tidak berubah warna, sifat dan bau dia. Apa dalil dia? Bukankah Nabi bersabda, "Idza balagal ma'u kullatain lam yahmilil khabas." Kalau air sudah cukup dua kullah, maka dia tak akan mengandungi najis. Oh ya betul. Lalu al hadis tengok, "Eh ya hadis tu, ya saya dengar hadis tu daripada guru saya hingga sanadnya ke Nabi dalam tarik macam ni." hadis saya hadis ni ada ilahnya hadis ni lah dan bincang berkenaan dengan teknikal ilmu hadis apa kata perempuan dari mana saja engkau perempuan tu cakap mana saja kau tadi aku tanya hukum kau tak jawab tapi kalau bincang hadis dia bincang berkenaan dengan apa namanya riwayat-riwayat yang dia terima nah ini satu bab penting dalam kita muhadis al-fasil menjelaskan kepada kita dan mengingatkan kita untuk bercakap hanya dalam bidang saja. Ramai tuan-tuan ahli hadis yang mereka pakar dalam hadis tapi tak menguasai fiqh. Antara yang terkenal Syokbah Ibn Hajjaj, imam besar dalam hadis. Kalau dia katakan perawi ini sikah, maka dia sikah. Kalau perawi itu lemah, dia lemah. Tapi fatwa dia selalu menjadi apa namanya dilemahkan oleh ramai ulama. Imam Syafi'i setiap kali menjelaskan fatwa lemah, dia akan katakan ini fatwa syokbah. Maknanya dia jadi apa namanya trademark di kalangan al-fiqh bahwa setiap uh, fatwa yang lemah adalah fatwa daripada syubhat. Nah, begitu juga tidak dinafikan ramai ahli ulum fik yang tidak menguasai hadis. Ramai juga ahli tasawuf tak menguasai hadis, ramai juga apa namanya ahli akidah tak menguasai hadis, masing-masing punya bidang masing-masing. Dan kekurangan seorang ulama dalam satu ilmu tidak menjejaskan keilmuan dia dalam ilmu yang dia pakar. Kita tak jangan harap tuan-tuan ada seorang manusia yang kuasai semua ilmu mustahil, yang ada adalah dia hebat dalam satu bidang, dia kurang dalam bidang yang lain. Justru kita sebagai apa namanya uh, umat Islam ambil ucapan daripada pakar dia, betul tak? Doktor pun macam tu hari ini, ada doktor spesialis dalam uh, telinga saja, ada doktor spesialis dalam gigi, ada yang mata dan lain sebagainya. Kalau kita sakit gigi pergi ke uh, doktor mata, salah siapa? Salah kita lah, sebab kita tak membezakan kepakaran tersebut. Nah, begitu juga, sebagaimana kita kena merujuk kepakaran. Masing-masing uh, ahli agama juga kena sedar bahawa kita tak menguasai semua ilmu, betul. Jadi kita, kalaupun lah kita punya kepakaran dalam bidang uh, hadis, tapi tak punya kepakaran dalam fik, sedapat mungkin jangan kasih komen berkenaan dengan yang kita tak faham tu kalaulah kita pakar dalam fik, tak menguasai hadis, sebab mungkin jangan kita bincang tentang uh, ilmu yang kita tak faham tu. Kalau kita kembali kepada asas paling basic ni insyaallah tak akan banyak uh, pertengkaran di antara kita insyaallah. Eh uh, pertama tuan-tuan saya nak kasih kaedah berkenaan dengan hadis-hadis uh, akhir zaman. Hadis akhir akhir zaman ni uh, berkenaan dengan fitan dan lain sebagainya. perkara yang berbincang tentang akhir zaman secara amnya adalah berbincang tentang perkara gaib dan perkara-perkara gaib rujukan kita adalah apa yang disebutkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebab kita tak tahu yang gaib Nabi mengetahui perkara gaib karena diberitahu oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah perkara yang gaib ni sedapat mungkin tidak kita tafsirkan melainkan dalam perkara-perkara yang apa namanya telah dipastikan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan justru pandangan para ulama berkenaan dengan hari akhirat misalkan ketika Allah mengatakan eh, ketika Nabi mengatakan ada sirat kita katakan ada sirat bentuk macam mana seperti yang Nabi sebut tajam dan lain sebagainya tapi terbuat daripada apa kita bukan urusan kita lah ya kan kita tak tahu perkara ni tak ada info perkara ni kita tak cakap banyak Nabi mengatakan kita ada timbangan kita katakan di akhirat ada timbangan kita katakan ada timbangan kita tak tafsirkan mungkin dia apa namanya komputer ke ustaz dia timbangan tu yang ada dua dacing ke satu dacing sah. Wallahu a'lam lah kita tak tahu perkara ni. Akan tapi apa yang Nabi sebut kita isbat kita tetapkan. Apa yang Nabi tak sebut kita tak tetapkan. Eh, kita tak ber apa namanya bercakap di luar puasa kita sekali lagi. Ini kembali kepada apa namanya eh, kembali kepada authority. Dan kita kena menghormati kepakaran. Apa yang kita punya, yang kita tahu kita boleh cakap. Apa yang kita tak tahu, kita tak tak cakap apa-apa. Berkenaan dengan itu kaedah penting yang kita kena ketahui. Yang kedua adalah berkenaan dengan dajjal ni, adakah uh, dia boleh ditafsirkan sebagai teknologi ataukah uh, tidak? Kalau kita rujuk kepada hadis-hadis Nabi Apa yang Nabi sebutkan Kebanyakannya tuan-tuan Secara am kita boleh ketahui bahawa Dajjal adalah seorang manusia Ini yang pertama Dia bukan super komputer Dia bukan apa namanya sistem uh, negara Dia bukan benda-benda uh, yang mati tak Tapi hadis-hadis Nabi menunjukkan Dajjal adalah manusia Nabi jelaskan Dajjal ni manusia kenapa? Sebab Nabi jelas detail ada mata dia, mata dia satu buta, ya kan? Ada tulisan di dahi dia dan lain sebagainya. Dan semakin menunjukkan perkara ini juga adalah yang menunjukkan bahawa dajjal manusia pernah berlaku di zaman Nabi. Ada seorang laki-laki bernama laki-laki Yahudi yang memenuhi semua syarat-syarat yang Nabi sebutkan tu, ciri-ciri yang Nabi sebutkan. Dia disebut sebagai Ibn Sayyad. Ibn Sayyad adalah seorang laki-laki budak Yahudi yang apa uh, hampir memenuhi semua syarat nabi yang nabi sebutkan berkenaan dengan dajjal bahkan ada sesetengah sahabat nabi mengatakan bersumpah dia itulah dajjal dia itulah dajjal Sayyidina Umar apabila dia melihat Ibnu Sayyad dia tawarkan diri kepada nabi dia katakan Rasulullah biarkan saya bunuh dia apa kata nabi iyakunhu falantusallat alaihi wa illam yakunhu fala fala khaira fi qatlihi kata nabi kalau dia dajal awak kalau dia betul dajal awak tak akan mampu membunuhnya sebab yang akan bunuh dia adalah nabi isa kalau dia bukan dajal tak ada poin tak ada guna engkau membunuh dia jadi sekali lagi tuan-tuan kalau dajal ni bukan manusia tak mungkin Umar cakap saya bunuh Rasulullah yang aku maksud komputer lah aku maksud TV lah bukan manusia sejak awal lagi tapi kerana apa namanya gambaran yang Nabi sebutkan adalah manusia lalu sahabat apabila mereka menyerupakan dengan seorang pun Nabi tak salahkan maknanya confirm dia manusia. Cuma tuan-tuan dajal ni adalah sifat dia bukan nama. Dajal adalah sifat. Dajal bermakna secara bahasa adalah orang yang pandai sangat berdusta. That's why disebut dajal. Dajal maknanya menipu. Dajjal sigah mubalaghah bermakna orang yang sangat pandai berdusta. Dan dalam hadis Nabi Dajjal bukan satu. Tapi sebelum Dajjal yang paling besar big boss Dajjal ni keluar, ada juga 30 Dajjal pendusta kata Nabi Dajjal-dajjal kecil yang akan keluar sebelum Dajjal yang besar ni. Maknanya sifat ni adalah sifat yang bukan hanya terdapat pada satu manusia tapi ramai manusia tapi terakhir nanti yang paling besar adalah dajal yang apa namanya yang terlalu besar fitnah dia sehingga dapat me, me, menipu menjeriti umat manusia pada zaman tersebut. Kalau kita tengok lagi tuan-tuan, Nabi menyuruh kita untuk be, meminta perlindungan daripada dajal betul. Sebab ketika dajal yang betul-betul keluar ni, dajal yang betul-betul sebutkan kalau Nabi ini keluar Maka tak ada yang boleh mengalahkan dia Melainkan Nabi Isa Dan karena kepakaran dia dalam tipu daya Dia pun boleh Menggelincirkan kita Justru kata Nabi dalam hadis riwayat Imam Muslim Nabi katakan siapa yang mendengar Dajjal Kena pergi, jangan dekat-dekat dia Jangan ingat, ok aku nak kalahkan Hujah dia Aku ni dah punya PhD dalam bidang Apa namanya, akidah Dan saya ni pandai Sangat berdebat, saya rasa saya boleh islamkan dajjal kata nabi jangan jangan try untuk coba islamkan dajjal walaupun sehebat mana kita kalau kita datang kepada dajjal kata nabi kadang dia boleh rubah kita yang semula kita against dia malah kita follow dia kita follow dia dan ini yang memang berlaku kata nabi sebab kalau dia masih boleh kita kalahkan tuan-tuan dia bukan dajjal yang besar tu dia masih dajjal kecil lagi Dajjal yang besar adalah kita sendiri pun tak yakin kita boleh kalahkan dia ketak. Padahal kita punya ilmu yang sangat hebat. Nah berikutnya lagi adalah tuan-tuan kalau kita cek lagi ada sebuah riwayat daripada Imam Hakim dalam kitab Mustadrak daripada seorang sahabat Nabi. Waktu itu ada seorang sahabat ni ada seorang yang datang kepada dia katakan Dajjal sudah keluar zaman ni. Apa dia cakap mustahil Dajjal keluar zaman ni? Kenapa? Sebab dajjal nanti keluar adalah apabila manusia makin berkurangan, tak ramai orang. Lalu kemudian manusia juga dalam keadaan yang sangat susah dan juga orang pandai, cerdik pandai sudah berkurangan. Kalau dia keluar pada hari ini dicakap budak-budak Madinah lontar dia dengan batu. Maknanya apa? Dajjal ni akan keluar bukan karena dia hebat seorang diri tuan-tuan. Akan tapi konteks yang membuat dia hebat juga. Ya kan? Kadang kita hebat sangat tapi konteks tak menyokong kita kita tak jadi apa-apa akan tapi dajal ni adalah konteks dia juga main peranan dalam uh, membuat dia besar dan membuat pengaruh dia tersebar dengan sangat hebat nah justru uh, sekali lagi ini berkenaan dengan perkara-perkara gaib kita hanya boleh tafsirkan mengikut apa yang Nabi sebutkan akan tapi cara penafsiran yang di luar daripada ni dan saya tahu ramai orang yang coba berbincang berkenaan dengan hadis-hadis akhir zaman di luar disiplin mereka tuan-tuan. Mereka bincang berkenaan dengan dajjal, tafsirkan dengan perkara yang lain. Mereka sebut tentang dan ya Ma'juj ya ya tafsirkan dengan perkara yang lain. Mereka sebut juga dengan apa namanya perkara-perkara lain dengan tafsiran sendiri, setakat tafsiran tak apalah. Kita pun boleh percaya, boleh tak percaya. Tapi sekali lagi kaedah kita adalah perkara gaib tak boleh sebarang kita sebutkan melainkan dengan dalil-dalil yang Uh, info yang Nabi jelaskan sendiri dalam hadis-hadis uh, baginda Nabi. Lagi, terakhir bukankah setiap assalamualaikum Ustaz, bukankah setiap kita melakukan ibadah harus mengikut kepada hadis yang sahih dan benar-benar Rasulullah lakukan? Macam mana dengan salat tasbih yang dilakukan oleh uh, salah satu dari alah hadis yang Ustaz sebutkan tadi? Karena sekarang ramai orang mengajak untuk melakukan salat ini terutama di bulan Rajab dan Sya'ban ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita kena bincang perkara ini secara luas sebenarnya. Secara am adalah memang hadis sahih sahaja, hadis sahih dan hasan yang boleh menjadi rujukan kita untuk hukum ini tak ada, tak ada khilaf pandangan ulama. Berkenaan dengan hadis lemah yang boleh jadi hukum atau tak, ini menjadi perbincangan panjang. Dan kalau kita ambil salah satu pandangan, kita tak menafikan pandangan yang lain. Maknanya misalkan contoh kalau dalam sahih dan hasan konfirm lah ulama semua sepakat ambil perkara ni. Tapi berkenaan dengan hadis lemah boleh tak jadi amalan dalam perkara-perkara uh, ibadah kita, dalam perkara-perkara istihbab atau fadhail amal kita, dalam perkara zikir dan lain-lain memang terbuka apa namanya uh, khilaf dalam perkara ni. Satu kumpulan ulama mengatakan tak boleh sama sekali. Dan ini menjadi pegangan ramai Para ulama terdahulu dan sekarang nih Ramai para ulama terdahulu Sekarang ulama terdahulu antara lain Imam uh, Ibn Al-Arabi Lalu Al-Maliki Lalu apa namanya uh, Dinisbahkan kepada Imam Bukhari Muslim dan lain sebagainya Lalu yang zaman sekarang Tokoh-tokoh ulama besar pun me, uh, meng, meng, Menyokong pandangan ini Yaitu hadis lemah sudah tak boleh buat sama sekali untuk ibadah Zikir dan lain sebagainya Ini satu pandangan Satu pandangan yang lain melihat Hadis-hadis uh, lemah ini Boleh juga untuk Jadi sekedar amalan Tapi dengan syarat Ada syarat-syaratnya Paling kurang syaratnya adalah Tiga syarat Yang pertama Syarat uh, hadis ini Kena lemah saja bukan palsu Kalau palsu tak boleh sama sekali Dan lemah dia pun tak lemah parah yang kedua adalah hadis tersebut ada sokongan daripada dalil-dalil lain Atau disebut sebagai mundarij tahta aslin am Dan yang ketiga adalah sekadar ihtiyat saja Bukan sebagai amalan dan keyakinan bahawa Nabi buat macam tu Nah berkenaan dengan hadis tasbih yang tadi saya sebutkan Ini pun khilaf panjang tuan-tuan Ada setengah ulama katakan dia lemah Ada setengah ulama yang katakan dia uh, tidak lemah Tapi mencapai darjat hasan Antara ulama yang mengatakan hadis tasbih la hasan la Imam Ibnu Salah dalam fatwa dia, dalam fatwa Ibnu Salah. Nah, ini perkara yang menurut saya terbuka dalam uh, perbincangan dan kalau kita ambil salah satu pandangan, kita tak boleh salahkan pandangan yang lain. Wallahu a'lam. Ada lagi satu lagi. betul itulah ulama ni. Assalamualaikum Ustaz, ada satu pertanyaan berkenaan dengan aurat wanita di luar solat. Apa dalil dari Al-Quran yang menyatakan kalau wanita tidak tutup rambutnya akan dimasukkan ke dalam neraka? Ini susah sikit tuan-tuan. Saya kena buat research dulu boleh tak? <laughs> Apa dalil daripada Al-Quran yang menyatakan kalau wanita tidak tutup rambutnya akan dimasukkan dalam neraka secara spesifik tak ada lah perkara macam ni. Yang yang spesifik. Ini yang ya, ini pun yang terakhir, tuan-tuan yang spesifik menyebutkan siapa yang tak pakai tudung neraka. itu tak ada saya tak jumpa itu dalam Al-Quran. Akan tapi ini adalah perkara, -perkara yang kita pahami secara isyarat daripada Al-Quran. Apabila Al-Quran menyebutkan jilbab misalkan apabila apa namanya yudnina 'alaihinna menjalabi bihinna misalkan itu adalah difahami daripada perkara ni. Akan tetapi kalau terus disebutkan hukuman yang adalah neraka dan lain sebagainya tak ada spesifik macam tu dan uh, ini perbincangan cukup panjang insyaallah pada masa akan datang kita boleh uh, khususkan perbincangan tentang perkara tersebut wallahu alam sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi ajma'in assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah